Assalamualaikum. Apa khabar semua? Tiga harap anak-anak tiga semua sehat. Sebelum kita mulakan kelas, jom sama-sama kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Hai, assalamualaikum. 你们好吗? 今天我们要学认识自己。 Hari ini kita nak belajar tentang mengenal diri. Lai lai, 我们看看一下 什么是认识自己。 Lai lai, 小朋友, 我们读一读。 Jom kawan-kawan kita baca sama-sama. Ren, ren, ren. Ren 是什么, 小朋友? Ren ni apa? Ya, betul. Orang. Xiao, xiao, xiao. Kecil. Lao, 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 tua. Tau, tau, tau. 小朋友们, 你们还记得吗? Tau 是什么? Anak-anak ingat lagi tak? Tau ni apa? Yeah, very good. Tau, kepala. How, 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 bagus. Ta, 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 besar. Wo, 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 saya. Call, call, call. 小朋友, 你们还记得吗? Call 是什么? Ingat lagi tak? Call 是什么? Call itu apa? Ya, betul. Call mulut. 唱歌, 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 menyanyi. 诗, 诗, 吃, makan. 喝, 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 minum. 耳, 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 的铃啊. 左, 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 右, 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 右是 kanan. Okay, cuba anak-anak semua angkat tangan kanan. Yeah, very good. 右, kanan. 手, 手, 手. 你们还认识吗? 手是什么? Anak-anak ingat lagi tak? Shou tu apa? Ya, betul. Shou tu tangan. Kau sing. Kau sing. Kau sing. Gembira. Pai. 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 Tepuk tangan. Jiao, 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 kaki. Pao, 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 berlari. That's all for today. Goodbye.